লঙ্কা বাটা, পেঁয়াজ বাটা, রসুন বাটা, সর্ষে বাটা, লবণ, সর্ষের তেল, তেল আরো দিতে
sent. Rafi? Hai. Rafi? Kita ya? Sampai ke ya? Ini dia pak. Ini papa itu nak. Apa dia terjauh? Nama ini? Maklum mas, mater mana deh, pap dia, itu dia nanti, itu istilah, ada hadi. Tanda sih.